Okay, Assalamualaikum. So hari ni saya bukan nak buat ulasan, saya nak kongsikan sedikit. Sebelum-sebelum ni saya banyak cakap pasal ada orang cakap target dia, target untuk market kan, target untuk market. Ada yang kata 100k, 150k, 200k, apa semua tu, semua macam mana diorang dapat. Okay, macam mana diorang dapat target tu. Dan macam mana saya boleh cakap pasal target tu dan sebagainya. So hari ni saya akan tunjuk salah satu cara yang diorang gunakan adalah menggunakan Fibonacci level. Saya pernah beritahu sebelum ni pasal Fibonacci level. So Fibonacci level basically dia adalah dia sebenarnya bagi saya bukanlah indikator sebenarnya. Dia sebenarnya bagi saya lah, dia sebenarnya ibarat seperti ruler. Sebab indikator ni mostly dia based on kiraan daripada market. Tapi Fibonacci level ni dia ada level-level yang fix. Dia tak memerlukan data daripada market untuk dapatkan sesuatu level. So dia basically macam ruler. So Fibonacci level kat mana nak dapat? Nak dapat dekat sini Yang ketiga dari atas ni. Kalau default kita akan nampak dia macam ni, pitchfork ni. So ini pergi ke sini, anak panah, kita dapatkan Fibonacci retracement ini. So macam mana nak dapatkan Fibonacci retracement ni? Untuk gunakan Fibonacci retracement ni untuk cari target, selalunya kita akan tarik daripada, kita akan gunakan historical price sebelum ni, iaitu kita akan gunakan ATH dan juga the lowest price yang sebelum ni, untuk market cycle sebelum ni. Contoh kita kat sini ada BTC, BTC USDT, dan kita akan guna ni pada time frame weekly. Sebab apa weekly? Sebab kita nak target untuk cycle ni. So bila kita cycle, maksudnya dia adalah satu period yang panjang, sebab dia cycle. Paling tinggi berapa, paling rendah berapa. So kita kena gunakan weekly time frame, iaitu time frame yang lebih besar, supaya kita boleh dapat keseluruhan cycle tu. So kita tengok kat weekly, kita sebelum ni cycle sebelum ni adalah pada paling tinggi pada 2017, dan selepas tu paling rendah adalah pada 2018. Daripada Disember ke Disember, sudah ambil masa lebih kurang 1 tahun untuk drop ke lowest point pada cycle sebelum ni. So cara nak gunakan, kalau saya gunakan log scale. Log ni dia short form bagi untuk logarithm scale. Logarithmic scale. Kalau yang standard punya default, dia gunakan orang panggil linear price. Kalau untuk nak gunakan Fibonacci ni, saya lebih suka guna log scale, sebab log scale ni kita boleh dapat lebih tepat. Kalau kita guna log scale, dia akan jadi macam ni. Kita kena zoom out sikit baru kita boleh gunakan. Kita zoom out. So macam mana kebanyakan orang dia boleh dapat target price ni? Sebab sebelum ni data dia untuk Bitcoin ni, dia tak pernah lagi buat tertinggi. Kira semua ni adalah new prices ni. ATH sebelum ni pun adalah new prices. Sebelum ni dia tak pernah buat lagi. So macam mana dia orang dapat target tu? So guna Fibonacci level ni, dia orang boleh dapat lah target tu. Dia panggil sebagai Fibonacci extension. So apa itu Fibonacci extension? Saya tunjuk contoh sikit. Contoh kita ambil price ini. Saya cakap tadi yang paling tinggi dan juga yang paling rendah. Sorry, saya set ni reverse. Alright, kita delete semula, kita buat semula. Ambil yang paling tinggi, kemudian kita tarik pada harga paling rendah. This here. So kita boleh nampak dia punya level-level dia. Level-level yang ada. So level-level ni adalah based on percentage. Sebab tu dia tak ikut data-data yang ada ni. So that's why saya cakap dia bukanlah sebenarnya indicator, tapi dia more kepada ruler.
Okay, so kita dah tarik tu, mana yang kita kata Fibonacci retracement dan mana pula yang kita kata extension. Retracement adalah berdasarkan daripada mana kita tarik. Contoh paling tinggi kita tarik sini, retracement bermaksud ke bawah. Okay, sebab dia retrace, dia naik kemudian dia retrace. Jadi retracement adalah daripada tempat kita tarik ke point A to point B. Maksudnya dia adalah point A. Okay, below point A ke point B. Alright, sama juga kalau macam terbalik. Contohnya kita nak cari dia punya retracement ke atas. Okay, kalau terbalik, so maksudnya kita akan start daripada yang bawah. Delete balik. Okay, start daripada bawah, kita nak cari retracement ke atas. Okay, so kita start daripada bawah, kita tarik ke atas, so kita akan dapat retracement ke atas. Okay, so ini adalah dipanggil Fibonacci retracement, iaitu area antara point A yang kita tarik dan juga point B tu. Okay, so itu adalah retracement. So Fibonacci extension dia merujuk kepada area yang selain point A to point B. Maksudnya point A kita sini, point B kita sini. So extension adalah yang ni. Maksudnya dia punya extension of Fibonacci. So inilah yang dikatakan sebagai target area. Okay, kita boleh nampak area-area yang ada. So bila kita tarik daripada ATH sebelum ni dan juga lowest sebelum ni, pada cycle sebelum ni, kita boleh dapat target kita pada masa akan datang. Okay, so nampak dia punya target adalah pada, ini adalah price ini adalah price, dalam kurungan ni price dia, kita boleh dapat 199k. Okay, 199k dia punya target area. So that's why orang boleh dapat yang 150, ada yang kata 200k. So ni ada dia punya target area. Okay, so apa-apa pun saya nak tekankan yang Fibonacci level ni ataupun Fibonacci extension ni bukanlah orang kata the ultimate punya indicator. Kita jangan terlalu letak harapan pada target area ni. Okay, so apa-apa pun kita kena based on market. Okay, based on market. Bila dia naik kan, katakan contoh dia naik sampai sini, and then kita nampak market ni dah ada sedikit kelemahan, dia menunjukkan tanda-tanda kelemahan. Okay, dia cuba buat higher high tapi tak jadi, katakan. Okay, dan kita nampak macam ni. Contoh market macam ni, kita nampak dia dah buat lower high dah. So bermaksud ada kemungkinan besar dia tak akan capai sini. Okay, so kita based on price juga. Okay, yang ini adalah target kita je lah. Okay, target untuk kita dalam kata decision making, di mana contoh kalau price sampai ke sini, kita dah tahu dah target kita untuk sell, untuk cycle ni sampai sini je. Okay, katakan kita dah awal-awal kita dah nampak kelemahan, then this target kita orang kata kita boleh discharge lah. Maksud kita boleh buang dia, bermaksud ada kemungkinan dia tak akan capai target ni. Alright, so apa-apa pun itu cara untuk kebanyakan orang guna dapatkan target. Okay, untuk benda ni hanya apply untuk market yang tak ada data sejarah. Maksudnya sejarah data dia sebelum ni tak ada lagi price yang lebih tinggi. Okay, so kita gunakan Fibonacci level. Kalau dah ada sejarah sebelum ni, maksudnya sebelum dia pernah buat lebih tinggi daripada sekarang, so kita akan gunakan data tu untuk cari level dia. Okay, so ini hanya apply untuk market-market crypto lah, sebab dia market yang kata kira baru lagi. So kebanyakan price yang dia buat sekarang ni price yang belum pernah pun dia buat sebelum ni. So that's why kita guna target, guna Fibonacci extension. Alright, okay, so untuk BTC dia punya target lebih kurang dalam 200k. Okay, untuk kalau kita guna Fibonacci. Alright, kalau kita guna ETH, okay, ETH, okay, saya dah tarik tadi. Okay, untuk ETH pula ada kemungkinan dia boleh sampai 45k. Okay, but I don't think so lah. ETH ni boleh jadi juga. Okay, tapi untuk masa terdekat the target is 7.4k. Okay, maksudnya 7.4k. 7.4k adalah mungkin akan jadi new ATH. Okay, andai kata dia akan buat super cycle ni
Maksudnya selalunya ada berlaku dalam altcoin lah. Selalunya dia berlaku pada penghujung cycle. Apabila BTC dah mula tunjukkan kelemahan hujung cycle, dia dah buat new ATH, and then dia menunjukkan kelemahan, and then lepas tu altcoin akan ada antara altcoin yang akan buat super cycle. Okey, maksudnya dia buat finishing lah. Dia akan pergi shoot very very high, and then dia akan drop terus balik. And then itu punca sebenar tu saya masih tak dapat lagi, tapi itu semua kebanyakan trader beritahu lah, yang saya baca fundamental, saya baca daripada blog. Okay, kebanyakannya cakap, and memang ada pun kalau nak ikutkan. Saya nak tunjuk macam mana susah juga nak tunjuk ni. Susah nak tunjuk ni sebab saya guna chart Binance. Chart Binance ni banyak start 2017-2018, so saya nak tunjuk pun payah. Okay, so apa-apa pun itu daripada segi itulah. Itu dari segi itu cerita tambahan lah. Okay, so itulah cara untuk dapatkan target area, target level untuk price yang akan datang. Okay, menggunakan Fibonacci level. Okay, untuk ETH ada kemungkinan dia boleh capai 45k. Okay, tapi 45k pada saya terlalu tinggi lah untuk dia capai sebenarnya. Untuk dalam cycle ni, bagi saya dia kemungkinan maybe akan capai 7.4k ni je lah. Okay, tapi apa pun kita tengok price market macam mana, price action market macam mana. Okay, kalau price action dia sangat-sangat cantik, sangat-sangat kuat, okay, sangat-sangat significant, then yes, maybe dia boleh sampai 45k dalam this cycle. Okay, dalam this year. Cuma buat masa sekarang nampak impossible lah untuk dia capai. Okay, so untuk ETH. Okay, so itu saja untuk video saya hari ni. Okay, sekian, terima kasih.